Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Salam Ramadan, Salam Malaysia Madani Anda bersama saya Sufian Amrin dalam As-Su'al Fakta dan Solusi Istimewa sempena Ramadan ini kita bawakan program bual bicara ini Yang mana hari ini saya berlokasi ataupun bersiaran di lokasi kita uh, He and She Coffee UITM Puncak Alam Dan insyaAllah untuk hari ini kita akan bicara Mengupas isu-isu kontemporari -isu menurut perspektif Islam InsyaAllah penonton sekalian, hari ini insyaAllah kita akan mendalami dan berbicara, berbincang tentang konsep wakaf. Apa itu wakaf? Semoga perbincangan kita hari ini akan membawa manfaat kepada semua yang menonton, menyaksikan dan berkongsi ilmu ini supaya kita dapat sama-sama berwakaf. Akan ada satu hadis Nabi SAW yang menyebutkan bila matinya seorang anak Adam akan terputus amalannya melainkan tiga perkara. Ilmu yang bermanfaat, jariah, sedekah jariahnya dan juga doa anak-anak yang soleh. Jadi hari ini bersama saya untuk bicara soal fakta dan solusi berkaitan dengan wakaf IKIM manfaat dan peranannya kepada masyarakat. Kita bersama pengarah uh, pusat wakaf IKIM iaitu yang berbahagia Tuan Haji Abu Bakar yang. Assalamualaikum Tuan Haji Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kita hari ini sehat? Alhamdulillah Alah. dan hari ini kita dapat uh, jumpa santai-santai dekat He She Coffee UITM Pusat Alam ni. Uh, tapi dalam merang bulan Ramadan ni. Yeah. <laughs> yang penting kita tetap ada perbincangan ilmu kita lah insya-Allah berkaitan dengan wakaf. Mungkin awal ini Tuan Haji boleh perkenalkan pada saudara-saudari ataupun penonton kita berkaitan apa itu wakaf Tuan Haji. Okey, terima kasih. Uh, bian Sulah Rahman Rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello, warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Pertama-tamanya dan selamanya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa masih lagi memanjangkan usia kita, dapat kita bertemu bulan Ramadan tahun ini. Mudah-mudahan yeah. Ramadan tahun ini memberi makna yang lebih besar Amin, bagi kita insya-Allah yeah. persediaan amalan kita dan sebagainya lah. Jadi untuk amalan wakaf ya, yeah. amalan wakaf yang insya-Allah kita mengharapkan kita pun ada orang yang akan mengamalkan itu. Ya. Sediakan wakaf lah bersedekah ni. Ni wakaf itu kata kataannya wakafat berhenti. Ha ya. Yeah. Ini bukan hukum tajwid kan? Nah, bukan tajwid tah. <laughs> Tapi masuknya berhenti ni, maksudnya berhenti daripada menjadi milik kita. Kita serahkan harta tadi kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi contohnya kita ada tanah, ya? kita ada milik tanah. Kemudian kita wakafkan tanah tadi hmm. berhenti daripada menjadi milik kita. Kita menyerahkan harta kita tadi tanah kita tadi kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk dibangunkan, untuk dimanfaatkan kepada masyarakat umum, insya Allah tak kira lah banyak Bukan. mana ya tak kira ya. banyak mana harta tu ya. kalau orang dulu dia ada tanah dia wakafkan untuk jadi masjid ya. jadi madrasah jadi tanah perkuburan pun ada ya. tapi sekarang rasanya wakaf ni dah berkembang maju ikut peredaran zaman juga ya. tuan haji cuma bila kita cerita tentang wakaf ni salah satu ibadah harta ya, kan ya. dan dalam ibadah harta ni ada macam-macam ada sedekah Yeah. Zakat pun guna duit. Yeah. <laughs> wakaf pun guna duit. Yeah. Jadi mungkin apa beza antara tiga ibadah okay, tadi tu? Kalau kalau ini infak itu topik yang besar. Di bawahnya kita ada sedekah. Ha? Ada sedekah wajib. ada oh, hmm. sedekah pun ada wajib juga. Ha? Ada sedekah wajib. Kemudian ada lagi sedekah sunat. Kemudian kita ada wakaf. Sedekah wajib itulah zakat kita. Hmm. Yang wajib kita keluarkan. Sama dengan ada zakat fitrah ke, wakaf harta, ah, zakat ah, harta kita. Ha, itu sedekah wajib kita. Kemudian wakaf sunat yang biasa bahasa kita buatlah. Ni kita masuk dalam tabung singgit dekat ha. kat mana-mana kan kita niatkan sedekah biasa lah. Ataupun kita sedekah makanan yang orang bagi pada hari Jumaat tu. Sedekah pisang, nasi lemak sana bagi nasi lemak ha. lah kan. Ha, tempat kita ke UiTM ni rasa ramai orang bagi makanan sedekah makanan. advance lagi tak bagi pisang dah. Macam-macam ha. ha, bagi bagi anggur pula. Ha, sama sama bulan ha. puasa lagi kan. Nak tak belanja orang berbuka puasa, tak, puasa. Oh, sedekah tak. juga sedekah makanan. Cik. Cuma bezanya dengan wakaf. Hmm? istimewanya wakaf itulah kita wakaf ni sedekah yang pahalanya berterusan berpanjangan walaupun kita telah meninggalkan dunia ini ha ini istimewanya wakaf ya. lebih hanya kat situ jadi ini yang kita nak kejar ni wakaf ni kita bagi harta kita di dunia ini semasa kita hidup dan kita mengharapkan insya-Allah balasannya ganjarannya yang besar Allah beri waktu kita masih hidup kita dapat juga pahala dia Dan apabila kita meninggal pun Yeah. Okay. InsyaAllah berterusan juga pahalanya. Ini dia orang dulu-dulu ni bijak ni. Yes. Bila dia bersedekah, dia target sedekah wakaf tadi. Masya Allah. Ha, bersedekah wakaf sebab contoh macam dia bagi tanah untuk bina masjid. C Cuba bayangkan dia dah meninggal 50 tahun dulu. Ha. Masjid sampai sekarang. tanah sampai sekarang, pahalanya berterusan. Akaun pahala dia tu berterusan. Ha. Kan? Lagi orang datang buat ibadat, dalam masjid tu berterusan lah pahala dia. Ha. Ha, ini istimewanya. Okay. kan? Kalau orang berwakaf ni. Kita boleh bayangkan lah ya, eh, ma -maat yang yang perwakaf tu dapat, eh? betul. walaupun uh, usianya dah berakhir, pahala dia tetap mengalir sampai bila-bila, sampai kiamat lah. Yeah, sampai kiamat lah. ke akhirat nanti baru dia nampak yeah, apa betul. manfaat eh, yang dia buat yeah. menerusi ibadah ataupun menerusi berwakaf. Inilah, yeah. tak kisahlah ke mana saja wakaf tu. Cuma mungkin, eh, yeah. kalau ikut zaman uh, Nabi SAW, lebih 1400 tahun yang dulu, mungkin bentuk wakaf ni lain. Ya. Yeah apa yang diserahkan tanah ladang kurma berigi dan sebagainya kan tuan haji. Kalau yeah. sekarang ni macam mana pula mungkin tuan haji boleh kongsikan perkembangan uh, wakaf itu dalam dunia kita ni macam-macam rasanya. Okey untuk perkembangan atau inovasi-inovasi barulah ya dalam wakaf ni. Kalau dulu memanglah sampai sekarang pun masih lagi yeah. contoh orang mau krafan tanah kan. Ah uh, rumah yeah. dia orang buat uh, projek wakaf telaga yeah. kan. Uh, yang terkenal ya, daripada zaman apa Abdul Rahman uh, ni apa Abu Talha antara yang uh, tu di oh, kebun uh, kebun lah, kebun kurma eh kubun, oh, kebun oh Saidina Umar lah eh Saidina Uthman Saidina Uthman uh, Saidina Uthman Dia, tu Abu Talha tu yang apa yang kebun tu betul-betul uh -huh. depan uh, masjid Nabi ya. Uh -huh. kebun yang paling dia sayang tu Abu Talha ni ha. Uh -huh. namanya Bayu kebun yang paling dia sayang dalam tu ada mata air uh -huh. dia kan nak wakaf bagi benda yang kita sayang, paling sayang Itulah yang terbaik. Ha, ini yang kita nak ni kan, kan. Ini setengah benda yang paling kita tak nak kita tengok sebelah mata kan. Tak boleh begitu. Reject. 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 Pula tu, ha, Dah reject pun kita nak wakaf tak boleh. Tangan, eh? Dalam Islam, kita nak bersedekah bagi yang terbaik. Kita nak wakaf bagi yang terbaik. Dan insyaAllah pahalanya pun yang terbaik Allah. Amin. Amin. InsyaAllah. Ha, jadi untuk itu kan. Kalau dulu orang sedekah tanah. Benda sedekah bangunan kan. Hmm. Ha, sekarang ni ada sedekah kenderaan. Dulu pun ada juga Sudah neraan Tapi bagi dalam bentuk kuda lah Kan Zaid bin Harisah hmm. Apabila turun al ya, Quran Kena dengan Lantana bil rah Hanta Tuan tu kan Kamu tidak akan sampai Hakikat kebajikan sebenarnya Sehinggalah kamu apa Mersedekankan harta Yang paling kamu sayang Dengar ayat ni Zaid bin Harisah Dia bawa kuda Yang paling dia sayang Ya Allah Bang kali kita hmm. mesti sedih lah kot Tak ni Kereta yang paling kita, kita sayang, sayang lah Sayang lah tu. Dah lama tak gerak kat parking tu <laughs> Dia sudah Dia apa Dia wakahkan hmm. Rasulullah Ronok bila dapat Bila anak angkat dia sendiri kan yeah. Mewakahkan harta ya. Macam gitulah para sahabat Jiwa bersedekah Jiwa berwakafan Cukup tinggi hmm. Jadi kita pada hari ni Bang kali Sekarang ni kita ada Berapa Perkembangan lah Inovasi-inovasi Wangkaf eh Inovasi, inovasi, Kafah, inovasi. Hmm. Saya suka bawa contoh uh, Dekat IKIM sendiri Ha. Hmm. Kan? Hmm. Ikim dia ada wakaf dia juga, baru cuba kan, beberapa bulan yang sudah lah. Dan ni antaranya itu wakaf ilmu. Wakaf ilmu dan pendidikan, di mana wakaf ilmu ni di bawahnya ada penerbitan-penerbitan buku. Tuan? Kita nak terbitkan buku-buku yang kita terjemahkan daripada bahasa Inggeris ke bahasa Melayu, kemudian bahasa Arab ke bahasa Melayu, ataupun bahasa Melayu, buku-buku yang hebat kita terjemah dalam bahasa Inggeris atau bahasa Arab. Kemudian kita terbitkan dan siapa berminat untuk Men, apa, mewakafkan uh, ha. duit dia ha. kita akan terbitkan buku ni atas nama dia sebagai pewakaf maknanya kita wakafkan duit dalam bentuk wang yeah. tunai lepas tu uh, wakaf tu akan diterbitkan digunakan buku, buku. menerbitkan buku jadikan sebagai wakaf buku lah kemudian oh. satu lagi kita ada dekat IKIM ni kita ada radio kita yeah. ada TV dan kita namakan dia sebagai wakaf media wakaf media kan wakaf media sebelum ni tak ada pun wakaf media orang ha. tak ha. dengar pun yeah. jadi wakaf media yang barangkali kita boleh melibatkan ya melibatkan antaranya peralatan-peralatan. Mm -hmm. Ya peralatan-peralatan. Contohnya ya, TV kita hari ni. Uh -huh. ya, TV kita tengok ni kan yang ada nah. depan saya ni, kamera, nah, kamera kita ni, mikrofon, kan? ha, ha. mikrofon kita ni. Ha, mikrofon ni. Ini dah aku aku belum ni. Ha, setakat ni <laughs> belum lagi lah. Belum lagi lah kan tapi ya, inilah ada eh. Ya? Ha, ah, Masya-Allah. Ya. Contohnya kalaulah TV ni kan, mm -hmm. kita gunakan untuk program-program yang memberi manfaat kefahaman Islam dan orang itu pula beramal dengan ilmu yang di, apa yang kita salurkan kita dakwahkan melalui TV Ikim ni ya. maka orang mewakahkan betul kamera tadi pahalanya juga insyaallah orang kata berterusan juga kan? ilmu dia orang kata apa, yang digunakan tu dia pemberkongsi juga dengan amalan yang orang hebat tadi dia punya akan dapat juga pahala. Manfaat itu bukan saja dapat pada pendengar, penonton, yeah. tapi pahala tu mengalir juga untuk mereka yang mewakafkan duit, wang tunai. Yeah. Kemudian kita gunakan wang tunai tadi tu untuk uh, beli alatan-alatan media eh. Yang ini untuk wakaf media tadi lah contohnya. Maknanya kita dapat ilmu, dapat pahala, pun yang berwakaf ni pun yeah. dapat juga pahala. Itu dua bentuk yang nah, di Satu lagi, kadang-kadang orang pernah dengar tak wakaf emas? wakaf emas. Ha, barang kemas barang kemas bang kali dia duit tak banyak ha. tapi barang kemas dia penuh kat tangan ha. dia boleh juga berwakaf sebenarnya hmm. ya wakaf emas tadi walau kenapa kita akan tukarkan saja pada tunai ha, ah tunai okey boleh guna kat dan tu. mengikut nilai semasa lah emas ada masa. naik turun emas nilai itu okey maknanya kalau di uh, wakaf IKIM uh, dua jenis wakaf dia uh, fokuskan untuk awal ni yeah. dan di luar sana sebenarnya hmm. ada juga wakaf saham Wakaf, kau ha, ha. Orang yang orang kata yang mempunyai saham yang banyak kan. Mm -hmm. Dia mewakafkan sebahagian daripada saham dia. Mm -hmm. Kan? Untuk digunakan sebagai contoh apa-apa keuntungan yang terbit dari saham dia tadi. Kan? Akan diwakafkan keuntungan oh. tadi. Ha, itu salah satu daripada jenis ino inovasi-inovasi barulah dalam, hmm. dalam wakaf ini. Oh, Okey jadi menarik eh perkongsian wakaf dan inovasi wakaf eh yeah. daripada uh, zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampailah saat ini makna kata siapa yang ada harta inilah peluang kita eh untuk berwakaf dan juga dalam pelbagai bentuk yeah. uh, nak jadi radio, nak jadi kamera, nak jadi ilmu tapi semua itu jadi pahala untuk mereka yang berwakaf. Okey, kita sambung kerja lagi tentang Misal. mungkin solusi-solusi lah pada isu-isu terkini berkaitan dengan wakaf. InsyaAllah yeah. Tuan Haji Abu Bakar yang pengarah wakaf IKIM akan bersama kita untuk as-soal fakta dan solusi. Panjatkan pinta baik apapun Agar keluarga selalu rukun Sanak sedara mohon diimpun Segala mukmin diberi ampun Dia kena betulkan niat Jangan sampai azan kita itu Ada rasa nak tunjuk ek sikit Suara kita bagus Nafas kita panjang Tak boleh Sebab itu bagi orang Islam Dia tak boleh buang nafsu Nafsu ni kita tak boleh buang Tak ada dunia terus fikir akhirat Duduk hutan Tak boleh begitu Gaza hari ini, masjid runtuh, bangunan musnah, anak-anak kehilangan tempat berteduh, menjadi yatim piatu dan memerlukan pembelaan anda. Harapan masih ada. Ramadhan ini, wakaf ikim mengajak anda bersama membina semula Gaza. Sumbangan anda akan disalurkan buat saudara kita di sana. Salurkan wakaf anda ke akaun Bank Kerjasama Rakyat Malaysia bernombor 110 Sebarang pertanyaan. Hubungi 03-6204-6317 atau 03-6204-6313. Ramadan ini, jangan biarkan mereka bersendirian. Wakaf anda, harapan mereka. sedang menonton Ikim Merentas Benua Uzbekistan. Oh. Tabari antara guru Syah Syah Abu Jaafar uh, At Tabari ah, yang menulis kitab sejarah yang berjilid-jilid itu bertajuk Tarikh Tabari dan juga Tafsir At Tabari. <laughs> Kami di Tashkent Uzbekistan, kota, kota kebudayaan Islam, Islam Asia, Asia Tengah. Tengah. tersimpannya uh, manuskrip al-Quran tertua yang digunakan oleh uh, Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu semasa beliau dibunuh. Kami disamarkan surga di Asia Tengah. Bayangkan 600 tahun dahulu, ini adalah percu tanda yang terindah di seluruh dunia. Alhamdulillah oh, uh, Fakta dan Solusi Kembali bersama saya Sufian Amrin Dan untuk edisi istimewa Ramadan kali ini Kita bawakan perkongsian Bersama pengarah wakaf IKIM Iaitu Tuan Haji Abu Bakar Beng Yang Bercerita tentang wakaf IKIM uh, Manfaat dan peranannya kepada masyarakat Terima kasih Tuan Haji Abu Bakar Dan juga tadi kita dah cerita lah Tentang macam mana uh, Pengenalan wakaf IKIM Lepas tu wakaf tu macam mana kita nak buat Dan bentuk-bentuk inovasi wakaf kan yeah. Sekarang ni macam mana Tuan Haji boleh Sampaikan kepada masyarakat Peranan masyarakat pula nak menyambut, nak menyokong dan melaksanakan wakaf tu Tuan Okey, untuk peranan masyarakat lah, kan. Saya suka bagi per, uh, contoh lah hmm. ya. Kalau sebuah masjid telah diwakafkan kan. Hmm. Jadi kita yang pergi ke masjid tu, bagaimana kita nak atau uh, mencuriakan, kita hmm. menghidupkan wakaf di masjid tadi. Barangkali ke masjid tadi diperlukan benda-benda lain. Ya. Yeah. Perlukan kipas, perlukan aircon kan. Kemudian kebersihannya pula siapa pula nak jaga. Yeah. Ha, jadi benda-benda begini peranan yang perlu dimainkan oleh masyarakat. Kan? Perlu ya yeah, sumbangan kita lagi kan selain pada orang lain yang mewakafkan ataupun institusi agensi mewakafkan tanah dan bangunan tadi maka kita untuk menghidupkan, menjayakan supaya wakaf tadi berterusan dan berkekalan. Contoh cuba kita kita pernah dengar kan telaga rumah yang telah dibuat apa yang telah diusahakan oleh Sahabat Nabi, Abdul Rahman bin Awfah, kan? Itu uh, wakafnya bukannya 20-30 tahun, itu dah beribu tahun. masyaallah Tapi kan? difahamkan bahawa wakafnya berterusan sehingga ke saat ini. Oh ya. Lebih 1,400 tahun yang lalu, wakafnya berterusan sebab tanggungjawab ini dimainkan oleh orang ke yang kemudian. Antaranya bagaimana? Itulah manfaat wakaf tadi dikembangkan, dengan contoh dibeli tanah lagi di Kening, ya, dekat Telaga tadi. Ha kan. Kemudian Nya orang kata sekarang ni kata ada hotel pula. Oh, dekat kawasan ada sekitar dan... apa? Bukit Langit itulah. Ada uh, Telaga tadi. Sehingga lah sekarang ni di difahamkan Kerajaan Saudi telah membuka akaun atas nama Saidina Osman, hmm. ya, di mana manfaatnya telah dapat diedarkan ke seluruh dunia kepada mereka yang memerlukan. Ha, itulah tanggungjawab orang yang kemudian datang. Ha, ah, pewaris itu, dia, pewaris, keluarga, keluarga dan masyarakat. Dan, dan orang kata, uh, pentadbir wakaf tadinya. Ha, pentadbir dan juga masyarakat sekeliling untuk pastikan wakaf tadi hidup. Ha, jadi tanggungjawab kerja lah. Untuk mentadbir dengan cara yang betul, dan pendekatan yang betul, ketelusan, amanah, ke, uh, kemahiran yang kita ada untuk hidupkan wakaf tadi. Dan pada masa yang sama, kita nak kembangkan lagi wakaf tadi. Inilah istimewanya wakaf. Sebab dia wakaf ni bukan orang kata benda yang estetik. Contoh nak tengok satu lagi Di dalam negara kita Di, di utara negara kita Di Pulau Pinang Di mana di Pinang Oh Pinaik. ok Banyak wakaf Siti Aisyah hmm. Yang telah diwakafkan Lebih 100 tahun dulu Dan telah sekarang ini Telah dibangunkan dengan projek Komersial dan juga perumahan Betul. Cuba bayangkan uh, Apa Arwah tu Arwah Siti Aisyah meninggal lah, uh, Berapa dekat Lama dah dulu kan ha? tapi pahalanya berterusan hingga ke ini di mana manfaat daripada pembangunan tanah tadi untuk komersial dan juga perumahan diberikan ini antaranya kepada masjid. Masjid dekat atas silap saya di masjid uh, untuk masjid permata bau. Uh, jadi bayangkan pahalanya besar kan. Betul. Dah beratus tahun. Dan diuruskan dengan baik. Diuruskan dengan uh, baik. Hai. Oleh pentadbir yang datang kemudian tu. Ha, ini yang penting ni. Kan itu yang penting sebab satu poin ataupun elemen penting yang Tuan Haji sebutkan bila dapat nampak satu-satu hartanah ke ataupun harta wakaf itu dikembangkan, diuruskan dengan baik. Hmm. Ra lebih ramai lagi boleh dapat manfaat daripada wakaf tersebut. Yeah. Ha, kalau perigi, dia biar je manfaat mungkin tak berkembang tu eh? Tapi bila ke, diuruskan dengan baik, oleh tangan-tangan yang baik, insyaAllah dia akan berkembang. Cuma, adalah sesetengah orang kita. Yelah mungkin dia banyak duit agaknya kan. Dia kata, tak apalah, saya nak uruskan zakat sendiri, wakaf sendiri, sedekah saya sendiri. Saya kenal, sedap-sedap dalam kampung saya ni. Dia kata, nak buat sendiri. Jadi, apa pandangan Tuan Haji? Okey, untuk wakaf, zakat, urusan-urusan hmm. yang melibatkan dana, yang apa dana awam ia perlu diuruskan oleh mereka yang berautoriti yang telah diberikan kuasa untuk menguruskan dana tadi jadi kita tak nanti apabila diuruskan oleh orang bersendirian mungkin pada awalnya tak ada masalah ya. tapi bila jumlahnya mencecah sampai ratus ribu juta dan seumpamanya kemudian dijatuh pada tangan orang yang tak boleh nampak harta macam ni atau jatuh pada orang yang orang kata apa selepas pada orang pertama jatuh beranak jatuh dia pula ha -ha. akan jadi penyelenggaraan kita tak nak begini ha, jadi inilah yang antara kenapa urusan wakaf zakat perlu kita serahkan pada mereka yang telah diberi autoriti dan untuk urusan wakaf ni pertamanya hmm. adalah di bawah bidang kuasa Majlis Agama Islam Negeri hmm. ya mereka di mana dana-dana wakaf tadi sebenarnya akan dipantau diuruskan dan diaudit dari masa ke semasa tuan kan kalau orang bersendirian siapa nak audit yeah. sendirilah ha sendiri audit Uh, tapi kita melah biasa kita dengarkan. Kadang-kadang ada orang kata apa kecenderungan untuk berlaku keselamatan, kesalahan ini lah. lah bila dana dana tunai itu ada kat tangan yeah. Kita, maka oh. jadi lah. Uh, jadi untuk urusan wakaf memang berada di bawah bidang kuasa Majlis Agama Islam Mengineri sebagai pemegang amanah tunggal ya wakaf Mengineri. Kalau dikat Selangor-Selangor lah. Kalau wilayah-wilayah oh, lah, masing-masing ada banyak agama Islam yang menguruskan wakaf tadi. Jadi kita tak nak berlaku penyelewengan ni lah. Sebab bukannya orang kata tak ada banyak kes berlaku. Ha, itu kita nak benda, benda baru ulang lagi kan. Ha, kita, kita tak nak cerita banyak-banyak kan, nanti kan ah, kasihan pula orang yang buat sendiri. Tapi yang penting ada autoriti. Setiap negeri ada, malah ada juga agensi-agensi yang diberi amanah dan tanggungjawab yeah. kan? yang menguruskan wakaf. Dia akan dipantau hmm. dan akan diaudit pastikan untuk supaya ah. dana tadi betul-betul Disalurkan kepada niat berwakaf yang, yang, yang awal tu je lah Berwakaf ya, Allah kan Barulah pahala dia boleh sampai Dan manfaatnya tu ramai lagi dapat lah okay. eh Kan kita-kita je Memang kita kenal asnaf-asnaf sekali Hantar punya lama bagi zakat Tiba-tiba dia bukan asnaf ha. Kan dah sah pula lah ibadah kita yang lakukan tu kan jadi insyaallah melalui autoriti yang betul dan yang pihak berwajib itulah cara terbaik kita nak tunaikan ibadah-ibadah uh, harta kita. Dan mungkin dari sudut kesedaran pula macam mana Haji? Saya rasa ramai penonton kita ni oh orang kaya semua have have semua ni Haji. Jadi macam mana kita nak galakkan masyarakat supaya kita tukar mata wang dunia kita ni kepada mata wang akhirat ni. Yeah, nak kelikkan pahala macam mana kesedaran tu kita boleh okay. ajak masyarakat Alhamdulillah sebenarnya kebelakangan inilah ya kesedaran untuk orang berwakaf tu semakin dah mula tinggi Alhamdulillah. Dah mula menular pun ya dalam masyarakat kita. Berbanding dengan awal-awal perlibatan saya dengan wakaf dulu bila kita buat survey kat luar kita tanya encik atau perempuan Aa. faham tak mengenai wakaf ni. Faham ke tak? Wakaf ni dia kata Allah pantang. <laughs> Hai tu nak di shopping. Ha. <laughs> nah, begitu dia faham. Kalau wakaf pun dia kata mesti kena bagi wakaf untuk wakaf kubur wakaf untuk masjid sahaja dia tak nampak oh, sebenarnya wakaf ni adalah sebenarnya satu sektor yang boleh mengembangkan ekonomi yeah. dan juga boleh menjaga kebajikan kita orang Islam nah, jadi kefahaman itulah kita nak sampaikan jadi kepada mereka yang ada kefahaman ini ya yeah, macam Pian sebut jadi kan yang ada harta ada duit yang banyak ya yeah, Ibu Rabban sejuta yeah. ni kan jangan ketinggalan bulan Ramadhan mulia ni kita berwakaflah, lah perwakaf ya, lah kita tukar kan duit dunia kepada orang kata apa duit akhirat lah kedol ha, lah duit ya. akhirat dia kita ni pahala nanti lah ha. dekat akhirat nanti kita tak tak guna dah duit wang ringgit kita ni ya, betul. tak guna dah ha. kita akan guna pahala untuk kita orang kata apa untuk kita saham kita lah akhirat saat, nantilah nanti lah kan sama ha, akhirat urusan yang akhirat ya, ya. pahala tu yang kita tukar pada wang ringgit ha. kepada pahala untuk ur memudahkan urusan kita ke akhirat jadi kalau tak ada pahala tu kita nak urus macam mana kalau pada. dunia ni duit tak ada nak beli makanan tak boleh ha -ha. nak buka puasa nak beli duit apa kan, tak, tak duit, cukup kan boleh ha. ha. itulah kita tukarkan duit kita kepada pahala untuk memudahkan ya, uzan dan insyaallah kita haraplah pahala itu Allah apa dan kita lah ha. -ha. Dia akhirat nanti insyaAllah Tuan-tuan sekarang ya. Macam Tuan Haji sebutkan tadi lah Banyak uh, instrumen uh, apa sedekah, ada zakat, ada wakaf pun ada macam-macam jenis inovasi, macam-macam yeah. cara kita boleh melaksanakan ibadah harta kita insyaAllah. Dan juga uh, macam Tuan Haji sendiri di wakaf IKIM macam mana Tuan Haji nampak dan harapan Tuan Haji sendirilah di wakaf IKIM tadi ada wakaf media, wakaf ilmu uh, dalam 10 tahun akan datang macam mana kita? Okey insyaAllah harapan kita lah memang harapan kita memang harapan tinggi lah kita letakkan pada penonton TV kita hmm. ataupun pendengar radio TV IKR radio IKM hmm. kan? selalu heboh-hebahkan kan ha, hebah ha, radio hebah TV kita Lepas, jangan ketinggalan ya? jangan ketinggalan untuk kita bersama-sama menghidupkan wakaf dengan menyumbang wakaf sama ada dana kita duit puan ringgit kita hmm. ataupun dengan harta yang kita ada hmm. ya insyaallah ikim kita boleh juga menimbulkan saja duit kita juga boleh menerima tanah kita ha. uruskan, kita bangunkan tanah tadi dan manfaat kita beri kepada wakil ilmu dan wakil media Ataupun bangunan kita sewa kan Sewa tadi kita beri kepada wakil ilmu dan juga wakil, uh, wakil media kita mm -hmm. ha, Kan Ini kita harapan kita lah Pada apa, uh, penonton TV Kim yeah. Ataupun radio pun yang yeah. Radio Kim kan mm -hmm. Jadi mereka sekiranya uh, Mereka ini menyumbang kan Katalah seorang singgit ada sejuta penonton. Bayangkan satu juta kita dapat. Hmm. Berapa banyak projek wakaf kita boleh buatkan. kan uh, inilah kita harapan kita. Jangan kita dengar saja. Tapi kita terjemahkan. Apa kita dengar adalah bentuk amalan. Ni amalan kita bersedekah wakaf lah insyaallah. Lebih-lebih lagi bulan Ramadan akan digandakan dalam jumlah yang kita tahu Cuma cuma di akhirat nanti insyaallah A. kita dapat lihat nanti insyaallah. Ilmu dah ada dah dapat dah dah tahu dah apa itu wakaf. Ah tinggal nak amalkan saja dan masa mana nak amalkan itu mungkin ada caranya kalau sahabat-sahabat kita penonton dan masyarakat nak berwakaf bersama Wakaf IKIM. Apabila itu wakaf ikim memang kita sediakan saluran ya. Yeah. Saluran kita ada QR code. Uh, saya rasa dan dan TV screen uh, huh? TV kim ini kan ya yeah. uh, dia akan tunjukkan ya lah, uh, QR code untuk scan uh, boleh berwakaf situ ataupun mendapatkan nombor uh, nombor akaun hmm? Uh, rakyat kami gunakan akaun bank rakyat untuk melakukan berwakaf ya yeah? hmm. insyaallah akan datang kita akan sediakan lagi saluran lah untuk memudahkan berwakaf kita insyaallah akan dapat, dapatkan payment gateway kita sini nah, ya, untuk lebih membedahkan pewakaf-pewakaf kita. Oh, menarik. InsyaAllah. Ya. Eh? Insya Jadi ada je caranya untuk anda berwakaf sama ada wakaf tunai ataupun harta tanah dan sebagainya. Ya, macam tu lagi yang berwakaf sebutkan tadi insyaAllah. Mana ada orang nak wakaf? Tak ada eh? Ha, oh, dalam proses insyaAllah. Ini pun tengah-tengah kita syuting ni pun ada orang nak berwakaf. Ya, ini, InsyaAllah. Mudah-mudahan oh, insyaAllah. Ini semoga itulah ceritanya tentang macam mana uh, manfaat dan juga peranan masyarakat dalam sama-sama mengembangkan dan juga kita menjayakan eh. Ya. ibadah harta antaranya wakaf ini insyaAllah Allah dan untuk hari ini terima kasih banyak-banyak Tuan Haji Abu Bakar yang pengarah wakaf ikim kita doakan semoga sukses selalu insyaAllah Allah, dan dapat manfaat yang besar untuk masyarakat InsyaAllah. baik dan untuk sebab-sebab sekalian kita sampai ke penghujung untuk asual dan juga kita akan sambung lagi banyak perbincangan dan berbicara kita dalam edisi-edisi yang lain bersama para tetamu kita untuk fakta dan solusi untuk program kali ini. Untuk hari ini, terima kasih. Kita ucapkan kepada He She Coffee, UITM, Puncak Alam, Ustaz Ghazali Ibrahim untuk tajaan lokasi kita hari ini. Dan insyaAllah untuk anda juga jangan lupa boleh terus mengikuti program ini dan banyak lagi program menarik di TVEK menerusi laman sesawang tvikim.my ataupun muat turun aplikasi di telefon pintar anda melalui Google Play dan juga Apple Store insyaallah untuk manfaat bersama. Kita jumpa lagi insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.